Makam dan riwayat sejarah Datu Teniran Kandangan Haji Sa'duddin bin Haji Muhammad Asad Kandangan Kalimantan Selatan. Almarhum yang dimakamkan di Kubah Teniran, Kandangan ini bernama Haji Muhammad Taib yang bergelar Haji Sa'duddin bin Haji Muhammad Asad bin Puan Syarifah binti Alamah Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau dilahirkan di Kampung Dalam Pagar, Martapura di tahun 1194 Hijriah yang bertepatan dengan 1774 Masehi. Beliau sempat hidup dan bertemu dengan Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari, sebab pada tahun 1227 Hijriah ketika Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari wafat beliau berusia 33 tahun. Namun beliau tidak berada di tanah air ketika Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari wafat. Baru setelah 2 tahun mangkatnya Syekh yang mulia tersebut beliau kembali ke tanah air. Al-Alimul Alamah Haji Muhammad Taib adalah seorang pejuang dan mubaligh Islam kenamaan yang telah menunaikan tugas dakwahnya sesuai dengan tuntutan zamannya pada abad ke-13 Hijriah atau ke-19 Masehi di kawasan hulu sungai yang sekarang disebut Banu Walimah. Beliau merupakan anak kelima dari 12 orang bersaudara dari keturunan Haji Muhammad Asad bin Syarifah binti Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari. Adapun anak Haji Muhammad Asad adalah sebagai berikut. 1. Al-Alimul Alamah Haji Abu Talah. Wafat dan dimakamkan di Tenggarong Kutai, Kalimantan Timur. 2. Al-Alimul Alamah Haji Abu Hamid. Wafat dan dimakamkan di Ujung Pandaran, Sampit, Kalimantan Tengah. 3. Al-Alimul Alamah Haji Ahmad. Wafat dan dimakamkan di Balimau, Kandangan, Kalimantan Selatan. 4. Al-Alimul Alamah Haji Muhammad Arsyad. Wafat dan dimakamkan di Pagatan, Tanah Laut, Kalimantan Selatan. 5. Al-Alimul Alamah Haji Sa'duddin. Wafat dan dimakamkan di Kampung Teniran Kubah, Kandangan, Kalimantan Selatan. 6. Saudah. 7. Rahmah. 8. Saidah. 9. Salehah. 10. Sunbul. 11. Limir. 12. Afiah. Sejak kecil beliau telah mendapat pendidikan langsung dan ayah beliau sendiri yaitu Al-Alimul Alamah Haji Muhammad Asad, yang pada ketika itu menjabat sebagai mufti kerajaan Banjar. Beliau juga selalu berkhidmat dan melayani atau berhadam kepada kakak beliau Al-Alimul Alamah Mufti Haji Muhammad Arsyad Pagatan. Dimanapun dan kemanapun Mufti Haji Muhammad Arsyad berada dan berdakwah, beliau selalu berada di samping kakak beliau tersebut. Setelah tampak pertumbuhan bakat dan kecerdasan terutama dalam bidang pemahaman agama, maka oleh orang tua beliau, di usia 25 tahun, diberangkatkan ke Tanah Suci Makkah Al-Mukarramah untuk melaksanakan ibadah haji serta untuk memperdalam ilmu pengetahuan agama dengan belajar kepada guru-guru besar atau para ulama besar di Makkah pada masa itu. Di usia 35 tahun, yaitu setelah bermukim dan menuntut ilmu di Tanah Suci Makkah Al-Mukarramah selama 10 tahun, beliau kembali ke tanah air dengan membawa ilmu pengetahuan yang syarat dan luas serta gelar Al-Alimul Alamah. Sekembalinya dari berhaji dan menuntut ilmu di Tanah Suci, beliau tidak langsung berdakwah namun beliau langsung berhadam kepada orang tua beliau yaitu Al-Alimul Alamah Mufti Haji Muhammad Asad dan juga selalu mengikuti saudara-saudara beliau yang berdakwah ke berbagai daerah. 2 tahun sekembalinya beliau dari berhaji dan menuntut ilmu di Tanah Suci, pada tahun 1812 Masehi beliau berhijrah dari Dalam Pagar, Martapura ke Kampung Teniran, Kandangan atau Hulu Sungai Selatan. Beliau berhijrah dan menetap di Kampung Teniran adalah untuk menjadikan kampung tersebut tempat untuk mengajar dan sebagai pusat atau basis penyiaran agama Islam untuk daerah Hulu Sungai atau Banu Walimah. Adapun penyebab kedatangan dan berhijrahnya beliau ke Kampung Teniran adalah karena kedatangan tokoh masyarakat Kampung Teniran pada masa kepada Alamah Mufti Haji Muhammad Asad yang bermohon kepada orang tua beliau tersebut agar dapat berkenan mengirim seorang guru agama ke Kampung Teniran guna memberikan pendidikan agama dan memantapkan keyakinan agama Islam serta pengamalannya. Dan bermohon agar guru agama tersebut bersedia untuk tinggal menetap di Kampung Teniran. Demi mengetahui hal yang demikian,
maka Al-Alim Al-Alamah Haji Muhammad Asad selaku seorang ulama yang berkewajiban menyampaikan dakwah dimanapun juga dan selaku mufti Kerajaan Banjar merasa bertanggung jawab atas pendidikan agama di wilayah kekuasaan Kerajaan Banjar. Maka dengan senang hati dan dengan penuh keikhlasan beliau menunjuk dan mengutus anak beliau sendiri, yang baru saja pulang dari berhaji dan menuntut ilmu di Tanah Suci, yaitu Haji Muhammad Taib, karena dianggap mampu dan sanggup untuk melaksanakan tugas mulia tersebut. Di masa itu Kampung Teniran dipimpin oleh seorang lurah yang bernama Abah Saleh. Abah Saleh dan seluruh masyarakat Kampung Teniran sangat gembira demi mengetahui kesediaan Tuan Mufti untuk mengutus seorang guru agama guna memimpin masyarakat Kampung Teniran dalam masalah keagamaan. Lebih-lebih lagi mereka sangat bersyukur karena akan memperoleh seorang guru agama dari keturunan Tuan Mufti sendiri yang akan membawa mereka untuk meningkatkan keyakinan beragama dan meningkatkan amaliyah. Segera setelah kabar gembira itu diterima, masyarakat Kampung Teniran segera mengatur penjemputan beliau ke dalam pagar, Martapura. Penjemputan beliau dilakukan dengan melalui perjalanan Sungai Negara, Daha, dengan menggunakan perahu yang khusus didatangkan dari Kampung Teniran, yaitu perahu Bagiwas, lengkap dengan awak serta juru mudi kapal yang bernama Susalum. Untuk menyatakan rasa syukurnya, masyarakat Kampung Teniran menghibahkan tanah perkebunan kelapa kepada beliau. Dan tanah tersebut beliau pergunakan untuk komplek pengajian dan perumahan. Di tanah inilah sekarang berdiri Masjid Jami, As-Saadah Teniran Kubah, kandangan yang didirikan pada tahun 1923 Masehi dan rumah tempat tinggal beberapa keturunan beliau. Seperti diketahui, setelah kembali ke tanah air beliau terus berkhidmat kepada orang tua dan kakak beliau dan ikut serta mendampingi dalam berdakwah selama 2 tahun ke berbagai daerah. Karena pengalaman itulah pemerintah Belanda menawarkan kepada beliau jabatan mufti yang kosong setelah ditinggal wafat kakak beliau Mufti Haji Muhammad Arsyad Pagatan. Namun beliau menolak untuk menjadi pejabat pemerintah dan lebih memilih kedudukan non-formal sebagai tokoh masyarakat, suatu pilihan yang sangat berani dan tepat di saat mana pemerintah Belanda dengan gigihnya tengah memperkuat kedudukannya di berbagai daerah di Kalimantan Selatan. Beliau adalah salah seorang keturunan Datuk Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang berkiprah sebagai generasi penerus datuknya, berjuang tanpa pamrih dalam membimbing masyarakat Kampung Teniran. Dan beliau merupakan orang pertama yang mengembangkan dakwah secara luas dan teratur di daerah hulu sungai pada masa itu. Di Kampung Teniran inilah awal bermula tempat pendidikan agama atau pusatnya dakwah beliau, di mana setiap hari beliau didatangi para penuntut ilmu untuk belajar kepada beliau. Selain penduduk Kampung Teniran, juga berdatangan para penuntut ilmu dari berbagai daerah, seperti Kandangan, Rantau, Barabai, Nagara, Amuntai dan dari berbagai daerah lainnya. Untuk para pelajar dari luar Kampung Teniran disediakan asrama dan makanan yang teratur. Adapun murid-murid beliau yang terkenal antara lain adalah 1. Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Tahir, Datu Daha, Makam Keramat Kubah Dingin, Nagara, Kandangan. Al-Mukarram Haji Muhammad Tahir mempunyai 2 orang murid yang masyhur, yaitu Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdurrahman Syarif, Makam Keramat Bagandi, Nagara, Hulu Sungai Selatan. Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Sarasi, Nagara. 2. Al-Mukarram Haji Ahmad Nawawi Datuk dari Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Aini, Guru Ayan, Pematang Karangan, Rantau Kabupaten Tapin. 3. Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Yusuf, Bamban, Kandangan. 4. Al-Mukarram Haji Abdul Qadir, Samping Kubah Keramat Teniran. 5. Al-Mukarram Haji Muhammad Said, Makam Kubah Wasah Hilir Kecamatan Simpur Kandangan. 6. Al-Mukarram Haji Abdul Ghani, Makam Kubah Teniran. Dari hasil usaha dakwah beliau ini lahirlah, dari keturunan sesudah beliau, beberapa ulama yang terkenal, antara lain 1. Haji Abdullah Sidik bin Haji Muhammad Said bin Haji Sa'duddin. 2. Haji Ghazali bin Haji Muhammad Said bin Haji Sa'duddin. 3. Haji Muhammad Hanafiah bin Haji Abdul Ghani bin Haji Sa'duddin. 4. Haji Atailah bin Haji Abdul Qadir bin Haji Sa'duddin.
Beliau membaktikan seluruh hidupnya untuk pengembangan penyiaran syiar agama Islam di hulu sungai. Hal ini dilakukan beliau dengan sungguh hati, cermat, tidak mengenal pamrih. Alhasil sangatlah banyak anak didik asuhan beliau yang mewarisi ilmu dan akhlak serta menjadi ulama yang masyhur. Beliau dikenal sebagai orang yang tawadu, rendah hati, wara, menjaga diri dari yang syubhat, qanaah, rida dengan apa yang ada, ifah, memelihara diri, saki, pemurah, lemah lembut, rahim, kasih sayang, dan syayaah, berani dalam menegakkan yang hak dan memberantas segala kebatilan dan kemunkaran. Beliau juga dikenal sebagai ulama yang memberikan pelajaran tidak hanya ilmunya saja, tetapi juga beliau selalu mempraktekkan pelajaran yang beliau sampaikan, dakwah bil hal. Sehingga bagi murid yang tanggap dan berada dekat beliau secara tidak langsung dapat mengambil dan memetik ilmu yang baik, dari mulut beliau maupun dari akhlak beliau sehari-hari. Dalam ketelitian beliau menjaga diri dan memeliharanya dari hal-hal yang dapat mengganggu dan merusak sifat-sifat yang terpuji, akhlak mahmudah. Beliau setiap kali mandi tidak pernah membuka pakaian yang beliau kenakan. Hal itu karena menjaga agar badan beliau, terutama aurat, anggota badan yang haram terbuka, jangan sampai terlihat. Karena itu setiap kali beliau mandi beliau selalu mengenakan pakaian atau baju. Dalam hal lain, sudah menjadi kebiasaan beliau bila akan melaksanakan selamatan haulan ataupun jamuan makan bersama, maka setiap kali beliau membeli bahan untuk lauk makannya, misalnya membeli ayam atau kambing, beliau tidak langsung menyembelihnya, namun beliau pelihara dahulu untuk beberapa lama dan beliau sendiri yang memberi makan binatang tersebut dengan tangan beliau sendiri, sehingga binatang yang akan dijadikan lauk makanan itu dijamin tidak memakan makanan atau tumbuhan milik orang lain. Selain itu beliau juga tidak pernah mau membeli binatang ternak di pasar, tetapi beliau langsung membelinya di kampung-kampung. Beliau juga merupakan ulama yang senang dan gemar melakukan uslah, mengasingkan diri, dan halwat, menyendiri beribadah. Sehingga seseorang ingin bertemu beliau hanya dapat dilakukan ketika beliau tengah mengajar atau salat berjamaah di masjid. Hal tersebut terlebih-lebih lagi beliau lakukan setelah kakak beliau Mufti Haji Muhammad Arsyad Pagatan berpulang ke Rahmatullah pada hari Sabtu 23 Rabiul Awal 1275 Hijriah di Pagatan. Dan setelah kakak beliau Mufti Haji Muhammad Arsyad Pagatan berpulang ke Rahmatullah beliau hampir tak pernah lagi pergi ke Martapura, tempat di mana mereka sering berkumpul. Perjuangan beliau yang dilandasi keikhlasan niat, ternyata mendapat simpati dari masyarakat luas. Maka banyaklah orang berdatangan untuk menziarahi beliau untuk belajar, minta petunjuk dan nasihat. Dan sudah barang tentu para peziarah itu datang dengan membawa oleh-oleh, hadiah dan pemberian, namun semua hadiah yang disampaikan kepada beliau tidak dipergunakan untuk kepentingan pribadi maupun keluarga, tetapi dipergunakan untuk kepentingan dakwah agama Islam dan untuk membantu orang yang memerlukan. Kalau sekarang orang sering mengatakan dakwah bil hal, ilmu yang langsung dipraktekkan, maka sebenarnya hal itu telah dipraktekkan dan dilaksanakan lebih dari seabad yang lalu oleh ulama besar ini yang kesederhanaannya berbaur dengan masyarakat dan anak didiknya bersama-sama dalam melaksanakan ajaran agama Islam, ajaran agama Rasulullah Muhammad SAW. Tentang harta, kesopanan, akhlak karimah dan kedermawanan. Beliau mempunyai dua orang istri yaitu 1. Puan Halimah 2. Puan Angka. Dari istri yang bernama Puan Halimah, bergelar Diang Gunung, Kandangan, mempunyai 6 anak, yaitu 1. Aisyah binti Haji Sa'duddin 2. Muhammad Nasir bin Haji Sa'duddin 3. Haji Abdul Ghani bin Haji Sa'duddin 4. Haji Abdul Jalil bin Haji Sa'duddin 5. Haji Abdul Qadir bin Haji Sa'duddin 6. Haji Muhammad Said bin Haji Sa'duddin. Dari istri yang bernama Puan Angka dari Amuntai, mempunyai 5 anak, yaitu 1. Haji Muhammad Tahir bin Haji Sa'duddin 2. Zainab binti Haji Sa'duddin 3. Kamaliyah binti Haji Sa'duddin 4. Haji Abdur Rashid bin Haji Sa'duddin 5. Hasanah binti Haji Sa'duddin
Lebih kurang 45 tahun guru besar ini mencurahkan dharma baktinya terhadap agama serta bangsa dan setelah berhasil mencetak ulama tersebar di hulu sungai Tempo Dalu, maka pada tanggal 5 Safar 1278 Hijriah atau sekitar 1858 Masehi, beliau pulang ke Rahmatullah dalam usia lebih dari 1000 bulan atau 84 tahun. 3 hari menjelang kewafatan, beliau mencuci kain kafan. Salah seorang sahabat beliau yang bernama Ninggal mengatakan bahwa Tuan akan pulang. Menurut penuturan orang-orang tua di kampung Teniran, pada waktu jenazah almarhum disalatkan, banyak sekali orang yang turut melaksanakannya, dan di antaranya ada terlihat 3 orang yang cukup menarik perhatian, tetapi tidak seorang pun mengetahui dari mana mereka datang dan bagaimana cara mereka pergi setelah selesai salat dan pemakaman jenazah tersebut. Setelah pemakaman, berdatanganlah segala macam jenis burung dan selama 3 hari berturut-turut mengerumuni dahan dan ranting pepohonan di sekitar kubur almarhum, seakan-akan turut memberikan takziah dan menziarahi makam seorang mujahid dakwah, yang telah selesai menunaikan tugasnya, seraya mengucapkan, "Selamat sejahtera atas seorang hamba yang baik sejak ia dilahirkan hingga ia wafat dan ketika nanti ia dibangkitkan kembali."